Baik, seterusnya, ini adalah berkaitan dengan program kita pagi tadi di mana program transformasi syarikat tersenarai awam ataupun PLCT ditubuhkan untuk menyasarkan pelaksanaan prestasi tinggi bagi korporat di Malaysia. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz turut maklumkan ia sebagai langkah untuk melengkapkan dan juga memperkukuh dan juga beri fokus kepada 5 teras utama dalam inisiatif perkukuh. This initiative, spearheaded by Bursa Malaysia, will focus on enhancing 5 pillars in our PLCs. Namely, firstly, for our PLCs to be performance-driven. Secondly, grow as sustainable, socially responsible and ethical organization. Thirdly, feature strengthen corporate governance. Fourthly, be digitally enabled. And lastly, support the nation-building drive to advance the Malaysian economy and community. Katanya PLCT akan melibatkan penerbitan 5 asas panduan digital di mana yang pertama akan dikeluarkan pada akhir 2021. Tama Zafrul, panduan ini akan memberikan amalan terbaik dengan penanda aras serta kajian untuk proses transformasi mereka.